SJKT Durian Tunggal berhadapan insiden paling mengejutkan apabila sekolah berkenaan pertama kali dilanda banjir teruk dalam tempoh 57 tahun melibatkan kerugian sebanyak hampir RM200,000. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas merangkap Ahli Parlimen Alu Gajah Datuk Seri Muhammad Rizwan Mat Yusof berkata, agak mengejutkan apabila paras air naik sehingga 5 kaki mengakibatkan kerosakan harta benda sekolah. Justru pihaknya akan berbincang dengan beberapa agensi terlibat bagi menangani isu terbabit. Saya nak bawa perkara ini ke kementerian-kementerian yang sepatutnya dipertanggungjawabkan. Di sini 57 tahun tak ada banjir, tiba-tiba naik 5 kaki. Saya tengok keadaan begini, saya rasa sedih jugalah yang harta benda. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melawat sekolah berkenaan selain meninjau beberapa kawasan yang terjejas seperti Dewan Pelajar, Kantin dan Bilik Prasekolah. Dalam pada itu, beliau turut menyerahkan sumbangan sebanyak RM20,000 dari tabung bencana bagi tujuan baik pulih sekolah berkenaan. Bagaimanapun, beliau berharap kerjasama daripada beberapa pihak termasuk Kementerian Air, Tanah dan Sumber Asli bagi memastikan kejadian banjir di sekolah itu tidak berulang. RM20,000 untuk mereka pulihkan tempat ini, supaya mereka dapat kembali norma untuk menjalankan kehidupan dari sudut pembelajaran. Ya? Jadi, saya nak seru kepada rakan saya, kerajaan tempatan, Kementerian Sumber Asli dan Air, supaya lebih mengambil perhatian. SJKT Durian Tunggal mempunyai seramai 230 pelajar serta 17 orang guru.